Nak mulai cerita batu belah batu bertangkup dengan Memang jadi macam-macam saya dengar, banyak saya dengar. Jadi Cuma saya bilang, kalau Nika tahu dengan batu belah batu bertangkup, tolong ceritakan. Ini batu belah batu bertangkup kan? Siapa dia tahu dengan batu belah batu bertangkup itu, saya minta tolong diceritakan dari awal sampai akhir. Awas itu lumpur. Itu aja saya minta kan. Nama sungai dia, apa nama sungai dia kan. Lagi budak yang dua beradik tu, aku tahu juga nama dia. Nama dia tu kan. Kakak dia siapa nama, adik dia siapa nama. Saya batu belah batu bertangkup ni nak dikatakan dari awal sampai akhir saya bisa cerita. Itu memang warisan turun-temurun cerita batu belah batu bertangkup. Itu turun-turun memang. Memang di Bintan kejadian. Memang di Bintan Penau. Di Bintan Penau kejadian. Di Bintan Penau. Bukan di Bintan. Bukan. Di Bintan Gunung Bintan kejadian. Maka saya kata orang itu dia tahu sungai itu sungai apa nama sungai dia tu. Nama di sungai kalau di sini tu tempat batu belah bertangkup kan dinamakan Sungai Kupang. Sungai Kupang. Sungai Kupang. Memang dia tepi pantai. Iya. Tepi tebing itu kan masuk sungai dia. Iya di sungai. Dia masuk sungai. Telur Temakul. Telur Temakul yang sisa sikit tu. Telur Temakul tu ada 3 biji. Oh, ada 3 biji waktu tu. Telur Temakul tu ada 3 biji. Sewaktu mak dia balik dari Nyondong, dapatlah telur Temakul. Jadi begitu mak dia nak pergi ke sumur, kalau zaman dulu kan nak pergi ke biji tu. Jadi kata orang tua dia kata, nak tinggalkan dengan mak satu biji lah telur ni, jangan dihabis. Dek, tinggalkan dengan mak 1 biji telur ni. Adik dia si Pekan ini merasakan sedap telur tu dah habis. Nak nambah lagi. Minta lagi. Dia kata kakak dia kata jangan, kata kakak dia kata ini untuk mak. Mengguling-guling. Menggoleng-goleng dia menangis. Telur pun habis, mak dia pun balik. Dia nanyalah, mana kak? Itu telur mak tadi dah habis mak, dimakanlah adik. Apa kata mak dia? Kepunanlah aku, dia katakan. Orang tua zaman dulu, ni kan kata satu, tempunanlah aku, dimakanlah batu belah batu bertangkup, katakan. Jadi ke pantai tu ada duit biru batu ni tadi, batu belah batu bertangkup, tangkuplah aku kepunan telur Temakul, katakan. Sebut mak dia 3 kali dia nyebut gitu, batu tu langsung terbuka. Mak dia anak dia mengguling-guling kan nangis di luar ni kan. Jadi sisalah rambut dia ni sikit waktu dia kapitlah batu ni kan. Sisalah sampai sekarang dia namakan ada kami kata jadi kalau kita ke sana jauh nak Pak lagi sini? Dia pakai sampan. Pakai sampan. Pendek cerita macam mana dewasalah si Pekan. Kakak dengan cari itulah selain kan menenangkan hati itu tak ada kan. Masuk dalam hutan dia, masuk dalam hutan. Macam mana masuk dalam hutan jumpalah telur ular ni. Bawa dia balik. Kak, tolong rebuskan telur ni. Tolong rebuskan telur ni, kakak jangan makan, biar adik makan sendiri. Biar. Nanti kita kalau ada waktu kita jalan ke situ Pak. Mana? Ke tempat batu belah. Boleh? Nak mulai cerita batu belah batu bertangkup dengan memang jadi batu belah batu bertangkup ni banyak orang tradisikan, adanya di Malaysia, adanya di Bintan tu banyak. Bintan mana? Enggak di apa ni dia ada macam-macam saya dengar. Banyak saya dengar. Jadi cuma saya bilang kalau Nika tahu dengan batu belah batu bertangkup, tolong ceritakan. Kalau saya ini bukan saya tu ngarang, bukan saya tu ngata dapat alamat. Bagaimana dicerita mak saudara saya dulu saya masih kecil, masih umur 13 tahun, 14 tahun itu. Memang saya bertanya dengan dia. Cerita mengenai itu, mengenai batu belah batu bertangkup kan. Siapa dia tahu dengan batu belah batu bertangkup itu, saya minta tolong diceritakan dari awal sampai akhir. Awas itu lumpur. Itu aja saya minta kan. Jangan dia tahunya batu belah batu bertangkup tu nama sungai dia, apa nama sungai dia kan. So, aku tahu dia dengan nama sungai tu. Dan lagi budak yang dua beradik tu, aku tahu juga nama dia tu kan. Kakak dia siapa nama, adik dia siapa nama. Cuma yang orang tua kami tak dapat tahu kemarin tu, orang tua dia, nama orang tua dia, mak dia.
mak dia tu punya suami siapa kan, itu aja kami tak bertanya. Tak bertanya. Cuma orang tua kami kemarin tu mak saudara saya bercerita dengan saya, cuma ya itu aja. Kalau saya batu belah petangkup ni nak dikatakan dari awal sampai akhir saya bisa cerita. Cerita Pak sambil cerita. Ya. Betul. Akan sepertinya orang kadang-kadang dia tu tahu tapi mungkin cerita dia tidak tahu. Iya. Siapa anak orang tua tu, siapa nama kan. Iya. Kalau saya sebanyak tu tahu. Itu memang warisan turun temurun cerita batu belah batu bertangkup. Itu turun-turun memang. Memang di Bintan kejadian. Memang di Bintan Penau. Di Bintan Penau kejadian. Di Bintan Penau. Bukan di Bintan. Bukan. Di Bintan Gunung Bintan kejadian. Maka saya kata orang itu dia tahu sungai itu sungai apa nama sungai dia tu. Nama di sungai kalau di sini tu tempat batu belah bertangkup kan dinamakan Sungai Kupang. Sungai Kupang. Sungai Kupang. Memang dia tepi pantai. Iya. Tepi tebing itu kan masuk sungai dia. Iya, di sungai. Dia masuk sungai. Dan lagi sewaktunya dia dua beradik itu kan, si Melu ni dengan Pekan ini. Pekan. Melu ni kan kakak dia. Iya. Dah itulah dah besar gitu kan. Dah besar. Kalau si Pekan ini masih anak-anak gitu. Iya. Si Pekan ni kan laki-laki. Adik dia. Dari awal pertama tu sampai akhirnya si Pekan ini waktunya dia makan telur ular tu, telur naga. Makan telur ular. Dia makan telur ular. Waktu dia melarikan diri, dia kakak dia kan sewaktu mak dia tak ada tu, kan. Mak dia kan pesan ni. Jangan sisakanlah untuk mak sikit. Itu ini telur temakul. Telur temakul yang sisa sikit tu. Telur temakul tu ada 3 biji. Oh, ada 3 biji waktu tu. Telur temakul tu ada 3 biji. Sewaktu mak dia balik dari nyondong, dapatlah telur temakul entah sebesar mana pun kita tidak tahu telur temakul ni. 3 biji out. 3 biji. Jadi begitu mak dia nak pergi ke sumur, kalau zaman dulu kan nak pergi ke biji tu. Jadi kata orang tua dia kata, nak tinggalkan dengan mak satu biji lah telur ni, jangan dia habis. Jadi macam mana budak ni merebus lah si Melu ni. Merebus, begitu dah merebus, dah masak, dia bagilah sebiji seorang. Ini dek, tinggalkan dengan mak satu biji telur ni. Adik dia si Pekan ini merasakan sedap telur tu dah habis, nak nambah lagi, minta lagi. Jangan, kata mak dia kata kan. Dia kata kakak dia kata jangan, kata kakak dia kata ini untuk mak. Mengguling-guling dia menangis. Si Pekan ni. Si Pekan ni. Mengguling-guling dia nangis macam mana? Dia ambil lah dia telur ni. Dia makan dia lah. Telur pun dia habis. Telur pun habis. Mak dia pun balik. Dia nanya lah, mana kak itu telur mak tadi? Dah habis mak, dimakanlah adik. Apa kata mak dia? Kepunanlah aku, dia katakan. Makan telur ini, kata telur temakul ni, dia katakan. Orang tua zaman dulu, ni kan kata satu, tempunanlah aku, dimakanlah batu belah batu bertangkup, katanya. Satu dah langsung tercakap. Dia cakap begitu. Dia pun langsunglah pergi ke pantai. Pergi ke pantai itu di batu ni tadi. Batu belah batu bertangkup. Tangkuplah aku kepunan telur temakul, katanya. Itulah sebutan mak dia ni. Sebut mak dia 3 kali dia nyebut gitu. Datang batu. Enggak datang, batu tu langsung terbuka. Terbuka batu. Terbuka batu ni. Begitu batu ni terbuka, dia pun masuklah. Dia masuk tu kaki dulu. Tidak masuk kepala dulu. Oh, kaki dulu masuk. Dia masuk ke kaki dulu. Jadi si Pekan ni mengguling-guling nangis nak susu tadi. Oh, nak susu mak dia. Nak susu mak dia. Itu dia ambil dia daun keladi. Digulung dia daun keladi itu macam dia buat dia bungkus ini apa ni? Macam seperti cawan gitu kan. Langsung dia perah dia. Langsung dikasih sama anak dia. Kasih anak mak dia. Itu? Dah tu Pak? Jadi dia pun lama lagi. Dia pun langsung lah lagi berbual. Dia langsung lah hantar dia tu apa ni? Ditelan lah batu ni. Telan batu ni.
dia langsung telan batu, mak dia anak dia mengguling-guling lah nangis di luar ni kan. Jadi sisa lah rambut dia ni sikit waktu dia kapit lah batu ni kan, sisa lah sampai sekarang dia namakan ada kami kata jadi hijau. Rambut Masih ada tempat tu Pak. Kalau kita ke sana jauh nak Pak lagi sini? dia pakai sampan. Pakai sampan. Pakai sampan ni. Berapa biaya kita buang pakai sampan? Itu saya tak tahu kan nama itu kan. Jauh nak lagi sampan? Mungkin kalau dari sungai ini lebih kurang Setengah jam ada. tak sampai lah. Tak sampai. 20 menit lah. Ada orang yang punya sampan untuk Sini kita ada. berziarah ke sana. Ada. Cuma di situ tidak dipelihara. Tak dirawat. Tak dirawat kan. Nanti Kenapa? kita Kerana dulu rawat. tu dia di kebun Cina. Dia di kebun Cina. Batu tu. Batu tu. Namakan Sungai Kupang tu kan. Oi. Lagi apa? Oh, Lagi syuting. anak saudara saya. Sebentar ya, sebentar. Sebentar. Jadi entah macam mana kita kan pinjak cerita bang. Pinjak cerita entah macam mana dewasalah Si Pekan. kakak dengan Pekan ni tadi. Jadi kata Kak Melo, kata si Pekan kan, kakak tunggu di rumah ya, adik nak itu punya cari itulah selain kan menenangkan hati gitu. Tak ada dah. Masuk dalam hutan dia, masuk dalam hutan. Macam mana masuk dalam hutan, jumpalah telur ular ni. Oh si Pekan ni. Si Pekan ni, jumpalah telur ular. Bawa dia balik. Kak, tolong rebuskan telur ni. Tolong rebuskan telur ni, kakak jangan makan, biar adik makan sendiri. Biar Pekan makan sendiri, kata dia. Begitu aja telur termasak, dia langsunglah makan. Habis saja telur, dia pun langsung jadi naga. Jadi naga dia ni, si Pekan ni. Ngulu ke laut. Begitu ngulu ke laut, tak balik-balik dia ni. Si Pekan ni, tak balik-balik kan. Kakak dia lagi risau ni. Lagi sama apa tak balik-balik adik? Apa adik dia dah beberapa hari ni tak balik-balik. Adik dia dah jadi ular ni. Malah jadi ular. Tak tahu kakak dia. Tak tahu. Kakak dia tahu. Oh, waktu tahu. dia ngulu ke laut tu kakak dia tahu dia jadi naga. Jadi naga. Jadi entah macam mana kakak dia tadi, kalau kita zaman dulu kan jongkong. Ada jongkong pakai campang gini tu. Dia pun langsung turun ke laut. Bersihkan diri lah gitu kakak dia tadi. Bersihkan diri. Jumpalah di orang tua dulu kan nyebut kalau kita ni kan sekarang ni kan kepala desa. Kalau dulu kan tok kaya. Tok kaya. Jumpalah tok kaya tadi dua laki bini lah gitu. Nak pergi cari isi karang. Dia namanya isi, kalau kita tadi cari itulah Bekarang. Bekarang itu kan. Kalau dia cari isi karang namanya. Jadi tok nak ke mana? Saya tetok tengah tu, saya nak mencari isi karang. Boleh tok saya ngikut? Boleh lah. Jadi dia duduklah di tengah. Si Melo ni tadi. Duduk di tengah. Jadi orang tua ni pekayu lah, tok kayu ni. Pekayu. Sampai je ke tempat ini, udah kata tok kayu kata, dalam tok pekayu ni, adik dia ni nengok ni. Kakak dia ni. Dia nengok je kat ini apa ni dekat laut ni. Dia cari adik dia dah ni. Tengok ke laut lah. Adik dia tadi nengok lah, nampak air apa ni, tanah ni kan, nampak lumpur ni kan, lumpur. Jadi dia terpandangnya sepertinya ada tulang naga ni, sepanjang tidak tulang naga. Oh ini mungkin adik aku, kita mengatakan. Jadi adik dia ni dah meninggal, berkelahi dengan naga lain gitu. Oh berkelahi dengan naga lain. Jadi udah tok kaya kata kita di sini aja lah, berhenti nunggukan air kering, kita bercacak lah dulu. Cacak lah. Jadi macam mana tok kaya tak tahu dengan dia ni. Dia puja dia air ni, dia kering cepat. Si Melo ni. Oh dipuja oleh Melur air. Melur yang tadi. Dia puja dia air ni. Bersair lah dia. Tak tahulah macam mana dia itu dia kan. Sair dia. Sair dia kan. Tiba-tiba kering air ni. Kering. Udah tok kaya turun lah kita cari isi karang. Tok kaya ni suami isteri ni mencarilah isi karang. Kalau dia ni tidak, mencari adik dia. Enggak, tulang-tulang adik dia ni. Dia kan dulu kata orang tua dia, kita dulu kan pakai rok. Tahu rok kan? Rok disila dia kata rok dia itu. Jadi dari mulai kepala diambil dia, dikumpul dia, dikendung dia sampai ke ekor. Tadi tulang-tulang adik dia tadi. Jadi macam mana? Air belum dalam lagi nih airnya. Dia sampai aja ke sampan,
sekali puja dia air pasang. Si melon tadi puja dia air pasang. Begitu air pasang apa kata tok kayu, dah balik kita, air dah penuh ni, balik. Balik tulah balik tadi kan, balik tok kayu tak tahu dia ngendong ni, yang dikendong dia tadi, tulang-tulang adik dia tadi. Dia tahunya adik dia ni. Dia tak tahu siapa yang tadi. Ini tulang-tulang adik dia ni. Balik sampai je ke darat. Sampai ke darat, tok kayen tadi naiklah laki bini ke rumah. Dia ni langsung ke perigi. Langsung ke sumur yang tadi kan. Langsung ke sumur, nyuci tulang ni. Cuci dia tulang kan. Cuci. Sampai dah cuci bersih, bawa dia naik ke rumah tok kayu. Bawa dia naik ke rumah tok kayu. Dia pun ngambil lah lidi kelapa hijau tu 7 batang dengan bunga melo ni. Nama dia kan melo. Dengan itu tadi. 7 batang dengan lidi new hijau, kelapa hijau tadi. Dengan bunga melo tadi 7 tangkai. Dia ambil dia, diisi dekat baskom, dia masuk dekat baskom, kan masuk baskom. Jadi lidi ni dicelup dia dekat ini, dekat baskom ni kan. Tadi dia ketuk lah dari kepala ni sampai ke ekor adik dia. Dia susun dia ni, tulang-tulang adik dia susun dia. Dia susun dia baik-baik, rapi-rapi kan. Lepas itu dia ketuk dia. 3 kali ketuk, langsung bangun adik dia ni, si Pekan ni. Langsung bangun lagi. Langsung bangun si Pekan tadi kan. Alhamdulillah, cerita pun habis. Jadi manusia balik. Jadi manusia balik tadi. Itulah ceritanya bang. Itu petuah kakak dia. Dia namakan adik dia, kakak dia melo. Jadi yang membangunkan adik dia tadi dia sendiri. Dari bunga dia tadi, bunga melo ni tadi. Itu yang bangun dengan lidi hijau, kelapa hijau tadi. Itu cerita dia, Pak. Itu cerita dia sebenarnya. Cerita pun habis. Kalau orang kata cerita itu panjang, itu dongeng aja bang. Ada penambahan. Ada saya tengok cerita dekat Malaysia itu tak itu bang. Penambahan semua. Dah banyak perubahan. Banyak perubahan itu untuk memanjangkan cerita itu boleh ditambah. Cerita asli yang tapi dibentang. Asli cerita dia itulah bapak mak saudara saya bercerita dengan saya. Saya ingat betul. Itu. Nanti kita kalau ada waktu kita jalan ke situ, Pak. Mana? Ke tempat batu belah. Boleh?